Okey dah dah. Ha, ni suara kau dengar ni. Bodoh ni kau target mana ni? Tempat macam kau? Tak. Bodoh pun kimak saya green. Sial tengah-tengah air tu macam sial. Ui, stop bodoh, stop bangang. Babi stop. Ui, stop sial. Babi. Ui, ui. Babi lah stroke. Aduh, kena drop. Pin drop sel. Aku lagi. Aduh, macam mana sel? Eh, macam mana bangang? Kecil babi. Kau bagi line lah. Kibat bagi line. Okay, okay, okay. Ui. Okay, okay. Weh, cantik sel. Aku doa kau masuk air, Amin. Takkan, Afiq. Mari kita besar menjadikan babi sebut. Okey, tak apa-apa, kau rough sikit. Kau rough sikit. Termasuk ah. Patutlah bodoh penakut sial. Apa lah main chip. Oi, babi masuk. Allah, aku satu stroke dia. Weh, babi dia celebrate pula kimak pasal. Okay, alat straight ni ambil kiri sikit. Haa, masuk haa. So alah, kau dua atas aku tak boleh bagi kejap balik, kejap balik. Bulat le. Tanah. Macam sama lagi.